atas, ya kan? Semua udah bawa-bawa atas, pipis lagi di situ. Wajah kami merakam. Wajah tadi mami pok pakai mulut kena cengkan. Besok mau lagi gitu. Makan males. Makan harus disulam. Kan umurnya udah segini. Udah 7 loh. Udah 7 bulan umurnya. Sulang-sulang terus. Besok kok kayak-kayak lagi tisu-tisu itu semua, kok kayak lagi bantal-bantal itu ya. Jangan lagi ya. Jo, dan Mami. Dan melawan ya. Oke? Oke? Good boy, Kam. Yuk, Kam. Sini, Kam. Mami. Ya, jangan melawan ya, nak ya. Good boy. Jangan main sana sama Koko, main-main. Koko. Jangan main sama Koko. Oh, Kam ya. Sini, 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 sini. Koko, sini, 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 sini. Ah, good boy.